Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Perlu serius pastikan dana politik lebih telus, SPRM lebih bebas. Syah Alam, kerajaan digesa untuk bekerja secara serius ke arah memastikan pendanaan parti politik yang lebih telus dan melakukan pembaharuan institusi dalam segala usaha menjadikan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM lebih bebas. Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi IDS dalam kenyataan pada Jumaat memberitahu perundangan pendanaan politik adalah satu langkah penting untuk mengurangkan rasuah dalam politik. Menurutnya, perundangan itu juga akan meletakkan bukan sahaja pihak pembangkang, malah semua parti politik tertakluk kepada langkah-langkah ketelusan, pendedahan, dan penelitian yang sama. Rang undang-undang persendirian yang diperkenalkan oleh Kumpulan Rentas Parti Parlimen KRPPM mengenai pendanaan politik sebelum ini memerlukan semua parti politik mengisytiharkan sumber pendanaan mereka kepada sebuah suruhanjaya bebas. Mengisytiharkan sumber pendanaan akan mengurangkan kemungkinan parti politik mendapat dana daripada cara yang menyalahi undang-undang seperti penyelewengan dana awam, rasuah atau pengubahan wang haram, katanya. Idea memaklumkan KRPPM turut mengusyorkan pendanaan awam sebagai usaha untuk membendung rasuah politik, yaitu kerajaan menyediakan dana kepada parti politik berdasarkan formula yang ditetapkan. Ini seterusnya mengurangkan kebergantungan secara berlebihan kepada dana sektor swasta dan konflik kepentingan yang berpotensi timbul daripada hal ini, ujarnya. Dalam masa sama, kenyataan itu memberitahu meningkatkan kebebasan SPRM turut akan merangsang keyakinan orang ramai terhadap badan berkenaan dan mengurangkan persepsi institusi itu digunakan untuk tujuan politik. Ujarnya, hal itu boleh dilakukan dengan memastikan jaminan kepada tempo perkhidmatan pesuruhjaya dan mewujudkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Bebas IACC. Tambahan lagi, kajian menunjukkan Suruhanjaya anti rasuah dengan autonomi yang lebih luas secara amnya lebih berjaya dalam usaha memerangi rasuah. Kami ingin mengingatkan kerajaan bahwa pelan pencegahan anti rasuah kebangsaan yang dilancarkan pada tahun 2019 menyasarkan untuk memperkenalkan perundangan pendanaan politik menjelang akhir tahun 2020 dan mempunyai jawatan kuasa pilihan khas parlimen yang berasingan untuk SPRM menjelang tahun 2023.